Eh, Menteri Suri, Luar ya. Pengurusi sekejap saja. Yeah. Uh, pertamanya saya ingin mengucap terima kasih kerana diberi peluang untuk berbahas di peringkat jawatan kuasa untuk Kementerian Pertahanan yang mana saya ingin uh, menumpukan kepada butiran 020000 kepala 020300 iaitu latihan. Sebelum itu saya ingin menyokong apa yang telah disebutkan oleh Yang Berhormat Temerloh tentang uh, pencerobohan uh, laut kita dan peranan berbagai-bagai agensi dalam negara ini. Laut kita amat penting Datuk Pengerusi kerana hampir 50% pendapatan negara kita dalam belanjawan ini hasil daripada uh, minyak uh, yang uh, dan gas yang didapati di lautan kita. Dan negara kita amat cermat jaga sekali uh, minyak dan gas ini uh, tetapi bimbang bahawa lautan kita itu mungkin dibocorkan oleh kekurangan kepakaran dan khidmat yang baik oleh berbagai-bagai agensi ini Kita begitu sayang hasil laut kita ini Sampaikan kepada negeri Kelantan Royalty Petroleum pun kita tak nak bagi Tapi kalau kita tak jaga betul-betul Ianya mungkin diceroboh oleh anasir-anasir luar negara Saya juga sokong apa yang disebut oleh YB Stampin Tentang MH370 Saya ingin mengetahui daripada yang berhormat menteri Tentang apakah pengajaran-pengajaran Uh, yang telah diambil daripada kegagalan khususnya tentera udara kita uh, mengesan sehingga kepenamatnya kalau ada penamat kepada MH370 itu. Uh, yang saya ingin sentuh di bawah kepala yang saya sebutkan tadi Datuk uh, Pengurusi ialah berkaitan dengan latihan bersama tentera Malaysia dengan tentera-tentera negara-negara lain. Mengikut apa yang kita lihat, tiap-tiap tahun tentera Malaysia mengadakan latihan-latihan bersama dengan tentera-tentera negara-negara asing. Misalnya untuk tahun ini mengikut laporannya, kita mengadakan latihan bersama dengan tentera Amerika Syarikat. Ada berlaku sekitar bulan September mengikut apa yang saya dapat cari di Kelantan dan juga di masa yang sama lebih kurang di Sabah latihan yang di Sabah uh, itu melibatkan katanya 285 tentera Amerika 500 askar Malaysia manakala yang di Kelantan Terengganu pantai timur itu melibatkan uh, 500 tentera Amerika uh, yang mana ianya disebut sebagai uh, latihan bersama tahunan SN an Annual FA uh, yang dinamakan Chris Strike Uh, Malaysia juga mengadakan latihan uh, tahunan dengan negara-negara lima kuasa yang kita ada perjanjian pertahanan bersama iaitu Five Power Defence Arrangement dengan Australia, Singapura, New Zealand dan United Kingdom uh, yang uh, tahun ini dipanggil namanya latihan itu Shield uh, 2014. Uh, saya ingin mengetahui dan juga uh, dijangkakan mengikut laporan saya ingin tahu daripada yang menteri adakah telah dilaksanakan kita pun merancang untuk mengadakan latihan bersama tentera laut Malaysia dengan negara China uh, ini suatu perkembangan yang menarik yang saya ingin tahunya daripada yang uh, berhormat menteri dan kementerian ialah apakah uh, kebaikan-kebaikan keuntungan-keuntungan yang kita boleh dapati daripada latihan-latihan bersama ini adakah ianya semestinya menguntungkan kita ataupun adakah kita mempertimbangkan juga bahawa mungkin hasilnya tidak seberapa yang untungnya bukan negara kita tetapi negara-negara yang kita mempunyai latihan bersama itu uh, sebabnya ialah uh, kemungkinannya uh, mereka Amat, amat sangat ingin bersama dengan kita untuk mempertahankan kepentingan mereka sahaja, tetapi kepentingan kita kita sendiri tidak dapat mengadakan apa-apa keuntungan daripada latihan itu. Jadi saya ingin tanya adakah itu keuntungan kepada kita? Kedua,nya saya ingin tanya kalau kita boleh adakan latihan bersama dengan tentera Amerika Syarikat, tentera tentera Singapura, Australia, New Zealand, United Kingdom dan sebagainya, adakah kita merancang juga? patutnya untuk mengadakan latihan-latihan bersama dengan tentera misalnya Indonesia sebagai negara jiran yang besar dan uh, kuat uh, tenteranya ataupun dengan negara-negara jauh kalau dengan Australia, New Zealand, Amerika Syarikat, uh, United Kingdom kita boleh adakan dengan negara seperti Turki misalnya yang mana kita pernah membeli uh, peralatan tentera daripada mereka kenapa tidak kita adakan latihan-latihan bersama dengan mereka juga untuk kita uh, mengetahui pengalaman sebuah negara yang mempunyai kekuatan tentera yang hebat juga Turki ini uh, yang boleh setanding dengan negara-negara Eropah dan yang dalam sejarah boleh menandingi kuasa-kuasa dunia pada ketika itu jadi itu soalan yang saya nak ajukan seterusnya lawatan-lawatan oleh tentera-tentera asing khususnya oleh kapal-kapal laut asing adakah kerajaan Malaysia uh, berhasrat untuk misalnya uh, mempunyai dasar-dasar uh, dan polisi yang tertentu misalnya kita ingin uh, sudah tentu membenarkan tentera asing kapal asing sebagainya melawat tetapi kapal-kapal asing misalnya yang mempunyai senjata nuklear misalnya kita ingin sekat daripada uh, melawat Malaysia kerana kita tidak mahu negara dan rantau Asia Tenggara ini jadi tempat yang mana terdapat tentera-tentera uh, terdapat uh, uh, apa ini senjata-senjata nuklear misalnya seperti New Zealand ada dasarnya Datuk, Datuk Pengurusi dalam tahun 1987 lagi ada akta yang menjadikan New Zealand itu nuclear free zone. Kapal-kapal, laut atau sebagainya yang bukan sahaja bersenjatakan, yang berkuasakan kuasa nuklear pun tidak dibenarkan untuk mendekati lebih daripada 20 nautika daripada uh, tanah atau bumi New Zealand. Adakah kita ingin mempunyai dasar tersebut? Kerana daripada tahun sekitar 1970 lagi kita ada dasar yang dipanggil Zopf fan, zone Of uh, peace and freedom and neutrality Untuk rantau Asia Tenggara ini Jadi ini saya harap akan menjadi uh, Pertimbangan kita Supaya kita menjaga uh, Negara kita, wilayah kita Bumi kita tidak diancam Oleh musuh-musuh uh, yang Walaupun dalam bentuk kerjasama Tetapi sudah semestinya Mempunyai niat mereka yang Tersendiri. Terima kasih Datuk. Yang wajar